Okey, kalau malam ini mungkin dalam masa 40 minit saya cuma utarakan dalil-dalil kewajiban untuk melaksanakan kurban. Sebenarnya kurban tu banyak dia punya rukun dan syarat-syaratnya. Banyak hikmah-hikmahnya. Tapi kita tak pernah belajar dari awal hingga akhir. Percayalah. Okey, ada yang belajar dengar-dengar. Ada yang tahu mengikut ada. Maka sebab itu izinkan saya akan buka satu persatu. Kalau takdirkan tak cukup malam ini, kalau nak jemput sebelum menyembelih kurban, saya alu-alukan. Mungkin kita ada 3-4 yang mesti diutarakan. Okey, dah jangan banyak cerewet dan jangan banyak cerita. Setiap Allah Ta'ala jadikan manusia, okay, lebih-lebih kita orang Islam yang percaya dengan Allah dan percaya dengan Nabi. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu inna ala kulli ahlil baitin fi kulli amin adkhiyatun. Maksudnya, wahai manusia, kalau daripada hadis, siapa yang nak laksanakan hadis, amalah hadis, melainkan orang yang cinta kepada Rasulullah. Dia kasih, dia cinta dengan Rasulullah. Sembahyang tak pernah, selawat pun tak pernah. Apa yang dikatakan arti cinta? Arti sayang. Kita sebagai umat Rasulullah, Rasulullah pesan, wahai manusia, setiap tahun Ahlil bait itu ahli keluarga, naklah kamu laksanakan kurban. Artinya dituntut setiap ahli keluarga, setiap rumah ahli keluarga dituntut membuat kurban tiap-tiap tahun, bukan seumur hidup sekali. Nah, ini saya nak terangkan dalil. Pahaman kita lah dah berkurban sekali sudahlah. Itu namanya kedekut nak mampus namanya. Kalau haji ada title Haji Bahil. Ayat ini nak gambarkan min kulli am, semampu yang boleh tiap-tiap tahun. Min ahlil bait diutamakan pula ibarat kata saya. Okey. Insya-Allah mudah-mudahan belum putus lagi lah. Tiap-tiap tahun pastinya saya, orang rumah saya, anak-anak saya, menantu saya, meh kita siap 1 ekor untuk membuat kurban. Okey. Itu sayalah yang semampunya. Kalau Razak 2 ekor. Rupanya ekor je. Lembunya tak ada. Nah, okey, jangan main-main tuan-tuan. Ini tuntutan. Okey, bermakna tiap-tiap tahun. Saya tak nak dengar lagi, alah seumur hidup sekali sudah, dia kata. Haji, ya tuan-tuan. Pun ramai yang juga ada peluang untuk haji 2-3 kali. Tak salah. Okey, nanti gambaran yang pertama. Gambaran yang kedua disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam haji Al-Quran. Wa kullu ummatin ja'alna mansakan liyazkurul asmaullahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am wa ilahukum illahu wahid walahul aslimu wa basyiril muhtinin. Okey, surah Al-Hajj ayat yang ke-34. Dan bagi tiap-tiap umat, khususnya umat Rasulullah, kami jadikan tempat kurban. Artinya ada tempatnya untuk kita buat kurban, supaya kita berkurban agar mereka mengingati Allah. Prinsipnya, wasilahnya kurban itu supaya diingat dengan Allah. Ingat ya, buat kurban tu nak wasilah, nak menghubungkan kita dengan Allah, nak mengingati Allah. Sebab tu cara menyembelihnya, kenapa waktu sembelih kena takbir, semua tu kaitan untuk kita dengan Allah lebih dekat. Dan apa yang rezekikan kepada kamu, maksudnya Allah Ta'ala bagi kita rezeki. Okey, disebut di sana ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah Ta'ala sediakan
lembu, kambing. Binatang al-an'am ni maksudnya binatang yang boleh dimakan mengikut syarat. Baik, saya ni tak piara lembu, betul. Allah Ta'ala bagi kita rezeki, ada duit. Allah Ta'ala bagi rezeki tempatnya aman dan damai. Hadis tadi. Kemudian Allah Ta'ala bagi pula binatang-binatang al-an'am, binatang-binatang yang boleh dimakan mengikut nurut Islam. Okey, artinya kita ada kemampuan, ada keuangan, ada binatang, ada tempat untuk menyembelih. Okey, binatang ternakan tadi, binatang yang disebut untuk berkorban, maka Tuhan itu ialah Tuhan yang Maha Esa. Allah Ta'ala tahu. Kalau tuan-tuan selalu baca Qul huwallahu ahad, inilah bukti. Buktinya mengasakan Allah, mengagungkan Allah, mentauhidkan Allah, dan kepadanya lah berserah. Kan itu. Wajah tuat ya lillazi fatara samawati wal ard, kita serahkan. Okey, rezeki kita, kelengkapan waktu itu, okey, serahkan kepada Allah. Berikanlah kabar berita, berilah kabar berita kepada muhbitin, kabar gembira bagi orang-orang yang tunduk, yang patuh kepada Allah. Artinya kita laksanakan bukan kerana adat, kerana ibadah, kerana mematuhi perintah Allah, mematuhi sunnah Nabi. Dah jangan banyak cerewet, tuan-tuan. Okey, dah disuruh waktu itu berkorban, dan korbannya pula bukan hari-hari. Ada waktu-waktu yang tertentu untuk kita berkorban. Bermakna waktu tu jangan banyak dalih. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Khususnya kanak-kanak yang baru 60 tahun ke atas. Kita dengar, kita taat. Okey, perintah Nabi, perintah Rasulullah, perintah Allah, kita taat dah. Jangan banyak dalih. Kenapa gini, kenapa? Jangan banyak dalih. Okey, kita dengar dan taat. Ghufranaka, Allah Ta'ala janji, kamu yang taat, kamu yang tunduk macam itu, tak banyak cerita, aku ampunkan dosa-dosa kita yang telah lalu. Allah, tuan-tuan, inilah kalimah berserah diri kepada Allah. Okey, apa yang kita mampu, apa yang telah kita buat, suruh sembahyang, puasa, haji, suruh korban, buat korban. Sami'na, dengar. Allah Ta'ala janji diampunkan dosa-dosa. Bermakna ruang untuk Allah Ta'ala bagi keampunan, banyak pintu-pintu yang boleh kita buat. Mudah-mudahan kita dapat laksanakan. Ayat yang popular apabila datangnya bulan Zulhijjah. Dia sebenarnya gini, bulan Zulhijjah ni dimulai dengan puasa. Kalau boleh 1 sampai ke 9. Tak boleh pun 1 dan 9. Tak boleh juga 9 Zulhijjah. Tak boleh juga yang badok aja kerja. Makan je lah. Okey, makan aja. Khususnya mereka-mereka yang sudah haji. Tahu tak jerihnya orang pergi haji, waktu wukuf di Arafah, tak rindu ke tuan-tuan? Ya Allah, walau sesak, walau panas, suasana itu terus terang saya rindu. Cuma badannya tidak dapat mengizinkan untuk saya jadi mutawif tahun ini. Saya tolak diri. Okey, saya tak sanggup. Bila waktu saya dijemput, tolonglah Ustaz. Saya kata badan saya tak mampu, tak macam yang sudah-sudah. Kebetulan hari itu dapat sedikit musibah, jadi badannya terasa lemah. Itu pun semangat nak pergi, tapi kalau dah diamanahkan untuk membawa jamaah 24 jam tuan-tuan kena kerja. Okey, bila kerja ni tenaga kurang, jangan nyusahkan orang. Okey, saya mengharapkan, saya tak mampu,
silalah cari orang lain. Paham tak? Okay? Kita diamanahkan tapi kita tak mampu. Nanti sampai sana ke demam orang lain, bukan kita selamatkan orang lain nyusahkan kita, apa ya lah. Okey, tak apalah, bagi dengan orang lain. Saya tahu mungkin zamannya sudah berundur diri. Okey, baik. 9 Zulhijjah kita puasa. 10 Zulhijjah kita raya, malamnya takbir. Lepas raya kita berkurban. Okey, tak mampu buat kurban, lepas saja khutbah 10, 11, 12, 13. Ada 4 hari Allah Ta'ala haramkan kita puasa. Siapa yang kat sini nak puasa hari itu? Angkat tangan. Okey, itu namanya alim, tapi alim terbabas. Okey, 4 hari itu tak dibenarkan untuk berpuasa. Paling minimanya dah tak mampu lah segala-galanya nak terkorban, tak mampu, bagilah makan kepada sesiapa sekurang-kurangnya nasi lemak, roti canai. Tak boleh. Tu sedaknya pun, sedang selemah-lemahnya tu 4 hari kita belanja orang makan. Okey. Sebab itu berbeza orang dulu-dulu. Kalau raya haji, raya puasa tak ada makanan. Bila raya haji selepas khutbah, sediakan makan. Kita masing-masing bawa makan kan. Yang seronoknya zaman dulu dibawa satu dulang tu, okey, makanan sana bawa sini bawa. Di antara titik-titik ibadat waktu itu mungkin orang tak diterangkan. Saya pun waktu muda mana sudah tak tahu, tak jumpa lagi hadisnya. Tapi kiai-kiai dulu mengharap paling tidaknya pun bagi makan selepas orang yang sembahyang hari raya, lepas baca khutbah baru dibagi makan. Lepas sembahyang raya bagi makan jangan. Dia tak dengar khutbah nanti kan. Artinya ada nilai-nilai ibadat yang paling ringan hari itulah, dan berikutnya 11, 12, 13 hari-hari yang diharamkan puasa kita adakan makanan itu yang istilahnya kenduri dan bagai-bagai lagi. Okey, hari ini ada tak? Insya-Allah tak ada. Itu nak jawab macam mana? Okey, mungkin tak tahu. Selepas ini dia tahu. Okey, dibagi-bagi lah. Paling tidaknya saya minta maaf lah tuan-tuan ya. Okey, paling tidaknya lah dia lah yang belanja selepas sembahyang subuh. Jadilah. Kata yang paling ringan. Okey. Enggak kata lepas subuh berebut-rebut nak bayar orang bagi makan makan sarapan pagi. Puasa tak boleh dah sarapan. Okey, istilahnya bendanya kecil tapi dituntut dalam syarak. Itu paling minimal. Kalau agak-agak ada duit, buat kurban. Kalau agak-agak lagi duit, pergi haji. Tak payahlah yang 15,000, ambillah yang 80,000. Nah, macam mana lagi? Allah Ta'ala bagi rezeki ni. Allahu Akbar. Okey, baik. Kalimah yang popular saat 10 Zulhijjah, ditakdirkan kita mampu je ya, sampai Zulhijjah besok, kita hidup je. Kita hidup. Inna a'tainakal kausar. Kan itu surah yang paling panjang dalam surah kalau sembahyang kan. Nombor 2 panjang qul wallah. Yang paling panjang inna a'tainakal kausar. Agak-agak yang kita baca itu mujarab atau tidak? Berhasil atau tidak? Saya tak rendah-rendahkan benda tu. Okey, bahkan kalau dihitung-hitung ya Allah, yang kita baca berhasil atau tidak saat 10 Zulhijjah waktu itu. Allah Ta'ala bagi kita nikmat. Nikmat sehat, nikmat iman, nikmat kawasan ataupun tempat aman dan damai. Tak ada apa masalah. Cuba buktikan. Apa buktinya? Yang kamu tu sayang, kamu syukur, kamu terima kasih, puji Allah. Orang yang beriman dan takwa, saat itu Allah Ta'ala bagi 2 gambarannya. Wasal lili sembahyang. Bukan sadar sembahyang waktu sudah tentu. Ini sembahyang hari raya Aidil Adha. Okey, berbeza dengan sembahyang hari raya Aidil Fitri.
Okay. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita ingat lihat peraturan falsafah Allah Ta'ala, malam itu kita dah puasa, kita berbuka, malam itu Allah Ta'ala perintahkan kita bertakbir. Sepanjang hari raya dan hari tasyrik, tidak ada yang paling afdal melainkan takbir kepada Allah. Sebab itu alhamdulillah imam-imam tiap-tiap waktu baca takbir. Kita tak jadi imam, kita ikut jelah. Tak nak ikut juga baca takbir, elok ditakbirkan orang yang degil. Nak macam mana lagi tuan-tuan? Okey. Agak-agak dibancuhnya, dibagi makan, dibagi santapan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sadar atau tidak tuan-tuan? Entah besok lusa kita mati, apa pahala yang kita bawa, apa ibadah-ibadah yang kita bawa. Pagi-pagi suruh sebelum sembahyang tu, suruh apa? Mandi sunat Aidil Adha. Tuan-tuan tahu tak? Itulah sembahyang jenazah. Apa? Mandi jenazah. Lepas tu disunahkan berpakaian yang baru. Okay, nak nunjukkan kita terima kasih dengan Allah. Kadang-kadang anak belikan, pakailah, jangan tak pakai. Okay, untuk apa? Nak sembahyang hari raya. Ada tayal atau apa? Ada apa kain kapan yang season, second, bundle ada? Tak ada, semuanya baru. Nunjuk rasa kita kepada Allah. Kita pakai pakaian yang mampu kita beli. Jadi tuan-tuan siap-siap dirilah ya. Ji, siap-siap jadi pakaiannya, bawa sampin, bawa tanja. Agak-agak orang rumah tanya ke tidak ya? Ni nak sembahyang raya ke nak berginikah lagi ni. Handsome sungguh. Okey, minta maaf lah. Sekadar kita sederhananya, yang perti baru. Yang keduanya bersih. Kita berangkat untuk pergi sembahyang hari raya Aidil Adha. Ada tak orang yang tak sempat? Terlalu sibuk, dianggap remeh je. Ada yang dah tak mampu. Saya minta maaf tuan-tuan. Okey. Arwah pak mertua saya menangis waktu itu. Kenapa? Orang pergi umrah, pergi sembahyang raya, saya tak boleh sembahyang raya. Saya kata, Pak, zaman bapa sudah tak terdaya. Dah duduk aja kat rumah. Banyaklah takbir. Kenapa? Kita belum tentu tuan-tuan. Dan saya tak nak cakap sebenarnya. Halangan bila kita nak pergi hari raya Aidil Adha. Banyak halangannya. Kalau tak kena gayanya tuan-tuan. Kadang-kadang balik kampung aksiden. Dan bagi-bagilah. Saya tak nak dengar cakap yang tak baik. Yang pentingnya kita dapat dan kita berharap dapat sembahyang hari raya Aidil Adha tahun ini. Tahun akan datang belum tentu. Artinya semangat untuk kita nak pergi, jangan tinggalkan fasal lili, iaitu solat. Coba itulah solat jenazah. Kok tahun akan datang dah tak boleh lagi. Dan kenapa solat dulu baru khutbah? Berbeza dengan hari Jumaat. Itulah talqin. Sebab itu hatib-hatib menjawab memulai ya ayyuhallazina amanu taqullah, diberi peringatan, diberi tunjuk aja, ditunjukkan ke jalan yang baik. Kadang-kadang satu khutbah tu 3-4 pengajaran, diulas di akhir-akhir khutbah. Artinya dinasihatkan. Apa lagi tuan-tuan? Dicucinya, dibasuhnya, diingatkan juga. Mbak tak tahu. Macam mana? Tak tahu, diingatkan, ditegur, diajak. Tak tahu juga. Saya tak tahulah. Mungkin khatamallahu ala qulubihi. Mungkin Allah Ta'ala dah matikan hatinya. Telinga tak dengar, wa absarihim, matanya tak nampak. Minta-mintalah tuan-tuan para jamaah, khususnya kanak-kanak 60 tahun, jangan sampai begitu. Saya selalu berdoa. Okey, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan taufik hidayah dan inayahnya dalam perjalanan hidup kita. Apa kemenangan kita tuan-tuan? Saat itu kemenangan kita sembahyang. Ada yang terlepok tak sembahyang. Ada yang sibuk, entah apa yang disibukkan sehingga tak sembahyang. Allah.
Akbar. Itulah setahun 2 kali sampai melempah luah. Kerana apa? Setahun 2 kali je sembahyang. Okey, yang lain tak mampu nak datang. Ya. Tapi bukan tuan-tuan. Kita bersyukur waktu itu. Minta maaf lah. Usaha tu diusahakan bila bulan Zulhijjah. Ya Allah, orang pergi haji dah, nampak dah. Orang pergi haji dah. Okey, kita tinggal apa? Kalau sempat kita puasa, besok nak sembahyang hari raya. Ba'dal hari raya, selepas saja baca khutbah, wanhar, sembelihlah kurban. Nyembelih kurban bukan main hantam aja tuan-tuan. Dia ada syarat-syaratnya. Sehingga orang yang nak nyembelih pun ada syarat-syaratnya. Orang pergi haji ada rukun dan syaratnya. Orang sembahyang ada rukun wajibnya dan syaratnya. Begitu juga kurban. Kerana kurban salah satu ibadah yang harinya tertentu, bukan bila waktu. Akikah boleh, tapi kurban ada hari-hari yang tertentu. Ditakdirkan waktu itu kita berada dan kita ada nyawa, minta maaf lah, panjang umurnya temui 10 Zulhijjah. Tidak ada ibadah yang paling afdal melainkan haji, dah tentu. Yang kedua sembahyang hari raya. Yang ketiga menyembelih kurban. Kurban tu dibandingkan yang lain, yang semampunya untuk kita berkorban, itulah sekecil-kecilnya, artinya ibadah. Sebab itu yang nyembelih kurban tolong rujuk baik-baik. Kenapa ya? Waktu nak nyembelih tolong disaksikan. Okey, apa namanya? Dikepung bulat tu. Okey, kepung bulat. Kenapa dikepung bulat? Telinga, mata-mata kita menjadi saksi. Tuan-tuan, saksikannya. Ini kurban sebulan. Kalau 1 ekor 7 orang, 7 ekor tu, atau ekor tu 7 orang disabut satu persatu supaya kita menjadi saksi. Nampak tuan-tuan? Okey. Tak tahulah kat sini gayanya macam mana, wallah alam. Saya pun tak tahu. Okey, selepas belajar ni tolong perhatiin baik-baik. Lepas disebut namanya, kenapa disebut ini wajah tuat hialillazi fataras samawati wal ard, macam sembahyang tu. Dahlah apa namanya, sembelihannya menghadap kiblat, dibaca. Lepas itu bila sebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, bismillah, sembelih dengan takbir. Seelok-eloknya takbir dulu, dalam celah-celah takbir bismillah kita takbir. Biar darah yang mengalir ke bumi itu diiringi dengan takbir. Agak-agak kita ada disiplin tak menyembelih macam itu. Okey. Saya minta maaf tuan-tuan. Okey. Alah zaman sekarang semua main zaman sekarang. Tapi rukun, syarat zaman dulu sejak Nabi dalam hadis tak pernah goyang. Tak pernah goyang. Contoh yang paling dekat, kat masjid saya je lah sana. Tapi saya kebetulan waktu tu saya tak buat kat masjid, saya buat kat rumah. Sekarang pakai mesin dah. Okey, pakai mesin. Saya dipahamkan oleh anak buah saya, waktu direbahkan pakai mesin, waktu nyembelih pun tak kalimah, takbir ramai-ramai tak ada. Tak ada saksikan ya jenazah pula. Saksikan lembu untuk kurban tak ada, dia pakai belasa. Lepas tu darahnya disembur, dialirkan, bukan ke bumi. Saya sedih tuan-tuan. Kalau tahu hukum, saya tak nak buat benda. Sebab tak mengikut peraturan yang ditentukan. Sebab itu orang tua tu dulu bila nak nyembelih kurban, kalang kabut cari tanah, gali tanah tu. Okey, biar berlubang. Tujuan sembelih atas tu akan turun ke bawah ke bumi. Mengikut hadis yang lain, 7 lapisan bumi itu, makhluk yang ada waktu itu mendoakan kepada orang yang disebut tadi waktu kurban. Sebab itu bila dihayati tuan,
ibadah bukan calang-calang ibadah. Okey, dan tuan-tuan kalau tak kata tak bak kurban dah, memang tak mampu bak kurban, yang ada tulang keratnya yang mampu. Tolong, kerana itu juga salah satu menjadi saksi orang yang berkurban. Jangan datang nak minta kupon, minta daging. Enggak ada kurban tak? Tak ada. Minta tak dibagi. Naaslah jawatan kuasa, tahun depan tak dipilih. Saya kadang-kadang tuan-tuan, yang tak berhak pun, yang sibuk sangat, apa pasal? Pernah saya minta maaf menyelesaikan masalah, bergaduh di antara yang kurban dengan orang yang melaksanakan kurban, artinya jawatan kuasa. Punjanya apa? Dia nak minta satu pohon bawa balik. Satu pohon tuan-tuan. Bermakna yang kurban pun tak faham. Okey. Gini ceritanya. Satu lembu ni, ini dah melangkau sikit tak apa. Okey, satu lembu ni agak-agak lah. Minimalnya berapa dagingnya? Berapa kilo? Saya nak minta tuan-tuan, ahli jawatan kuasa masjid ini, carilah lembu yang sekurang-kurangnya 80 kilo. Daging, tulang-tulang tak dikira. Daging saja. Kenapa? Kalaulah 7 orang, bermakna 70 kilo. Dengar baik-baik ya, 70 kilo. 70 kilo dibagi dengan 7 orang. Satu orang berapa? 10 kilo. Yang hak untuk dia 1/3 daripada 10 kilo. Yang minta satu pohon tak malaon namanya. Bermakna yang kurban pun tak faham. Kecuali lah ini satu ekor kurban saya, engkau bawa 2 pohon pun tak apa. Okey. Ini yang kadang-kadang gaduh dalam masyarakat. Okey. Macam mana? Yang sini minta satu pohon juga. Saya tanya, Tuan Haji, okey. Tuan Haji kongsi ke seorang? Katanya masjid ini satu orang satu ekor 7 orang, saya kongsilah 7 orang. Tuan Haji bawa satu pohon ni nak bawa lari mana? Saya nak ambil lah 1/3 dari lembu. Ini yang tak fahamnya tuan-tuan. Okey, tak faham. Walhal 1/3 untuk hadis yang lain, kalau kamu nak miliki, itu pun ada syaratnya. Kena habiskan, tak lebih habiskan sepanjang hari tasyrik. Okey. Kalau orang lain bagi lain, diri dia bermakna kena bagi jamu. Hanya 1/3 dari 10 kilo. Sebab itu jawatan kuasa pastikan lembu tu kenapa? Saya kata 80 kilo, habis yang melekat kat tulang-tulang tu. Nampak tuan-tuan? Tulang tak kira, daging. Sebab itu semakin besar lembunya, semakin banyak dagingnya, semakin baik. Boleh? Faham ni ya? Jangan main-main tuan-tuan. Nanti ada yang gaduh ni. Okey. Lepas tu tengok-tengok lembunya, gaya-gayanya tak cukup 80 kilo ni. Lepas tu yang melapah pula lebih banyak dagingnya kat tulang, lagi nyanya. Lagi kurang. Okey, tulang bukan untuk korban. Yang nak buat korban daging, tulang silakanlah. Kalau nak makan tulang tak ada daging, kalau sampai hati silakan. Kenapa? Setahu saya tulang yang makan tulang tu. Okey. Okey, bang dulu.
Tuan-tuan, saya minta masuk sedikit lah ya. Minta lah khususnya yang bercita-cita nak kurban, biar dia faham betul-betul. Okey, kalau takdirkan ini baru dalilnya, peranan untuk kita nak suruh kurban. Belum lagi syarat-syaratnya, syarat menyembelihnya akan datang. Kalau ada masa, panggillah saya, insya-Allah. Okey, saya utamakan sebab kadang-kadang belajar bab kurban ni cuma dengar. Okey, kadang-kadang ujung dapat, akhir dapat, tengah tak dapat. Huru hara tuan-tuan. Manduk ngaji. Sama lah juga orang pergi haji umrah tuan-tuan. Daripada mula sampai akhir belajarlah. Jangan sampai kat sana tamangu-mangu. Okey? Baik. Fasallili lah buat kurban. Satu waktu kurban tu di antara lepas baik baca khutbah membawa pada hari tasrik. Itu masanya. Okey, bermakna masanya terkhusus. Tak apa, akan datang akan ulang tu. Wanhar inna syani'aka huwal abtar. Pasti musuh kamu akan hancur. Musuh kita ni akan hancur. Saya nak tanya, musuh kita ni apa dia musuh kita? Saya bagi 3 je lah. Di antara banyak-banyak tu, musuh kita ada 3. Yang pertama, hasutan syaitan dan iblis. Kan disebut ya Bani Adam Allah ta'budu syaitan. Itu yang kadang-kadang kena rasuk, kadang-kadang perempuan tapi suaranya lelaki. Bagai tuan-tuan. Yang penyakit-penyakit macam itu. Okay, pengalaman-pengalaman saya pun begitu. Yang nampak-nampak benda-benda macam itu, ya Allah, apa lagi kalau tak setan yang merasuk dia. Okay, mau dirasuk setan sampai tinggal sembahyang, terpaksa diikat. Waktu zuhur tak apa-apa, dia tengah-tengah ikat. Kenapa? Naik setan dia. Jangan tuan-tuan, minta lindunglah dengan Allah. Qul a'udzu birabbil falaq.
Percaya. Okey. Pasti akan hilang. Ini pasti Allah Ta'ala, karena pasti istilahnya insya-Allah orang ini tak diganggu oleh setan dan iblis. Yang kedua, apa musuh kita? Penyakit. Okey, sebab ada hadis lagi, orang yang memberi makan, orang yang buat kurban, istilahnya sanggup dia berkurban, Allah Ta'ala sisihkan, kalau takdirkan dia sakit, disembuhkan. Percayalah. Banyak pengalaman yang saya tempuhi. Ya, kadang-kadang ginilah Haji diduitkan. Saya selalu kadang tajak, udah kawan kan, Haji diduitkan. Boleh saya sembelihkan kurban tahun ini, spesialis untuk haji lah. Tapi bayarlah, saya tak mampu nak bayar. Kambing berapa? 1.300 sekarang ni. Okey. Alhamdulillah sehat. Selepas tu sehat. Alhamdulillah hari Jumat main golf lagi tengah-tengah hari. Itu yang kadang-kadang saya tepuk dahi. Allah, waktu sakit dulu macam mana lah dia mericaunya. Dah sehat, maghrib tengah-tengah hari Jumat main golf lagi gitu. Allah Akbar. Sudahlah, tapi saya yakin memang ada kesannya kepada mereka orang yang dalam keadaan sakit. Pernah seketika saya bincang dengan anaknya, ayah kamu itu kawan saya sebenarnya. Ini bulan Zulhijjah, dah 2 minggu dia sakit macam ini. Okey, besok bulan Zulhijjah engkau cari kambing. Okey, buatlah kurban untuk ini ayah kamu. Mudah-mudahan dia tak disiksa. Saya gitu je sebab saya percaya benda yakin. Waktu menyembelih hari yang ketiga waktu tu dia dah jumpa saya awal. Ini ada masa time ini, ada lagi. Kebetulan saya pun ada kambing. Sembelih atas nama dia. Saya panggil jiran, kita takbir, kita nak sembelih ni walaupun seekor, tapi ada orang dalam keadaan yang sakit, kita sembelih. Sembelih pukul 11 pagi. Zuhur innalillah. Apa maksud? Direngankan oleh Allah. Okey, bermakna Allah Ta'ala terima. Saya yakin Allah Ta'ala terima doa kita, kurban dia, menyebabkan dia Allah Ta'ala gugurkan dosanya, meringankan syarakatul maut mereka. Allahu Akbar. Kadang-kadang saya menung tuan-tuan. Okey, kambingnya belum lagi dibagi ke orang pun belum makan lagi. Tapi titisan darah tu yang ke bumi itulah yang dijanjikan oleh Allah akan diampunkan dosa-dosanya. Jadi mungkin waktu sakaratul maut dalam keadaan dia macam itu, Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Senang Allah Ta'ala. Okey, nak cabut nyawanya, istilahnya dia nak meninggal. Anaknya semua dialau, balik abah dah sehat. Belum sampai rumah dia meninggal. Tak boleh buat apa. Dan yang ketiga, musuh kita itu yang selalu kita baca, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Musuh kita manusia. Ada lembu musuh kita, harimau musuh kita. Tak. Manusia. Walaupun rambutnya sama hitam, hatinya jangan siapa-siapa tuan. Jangan kita tuduh siapa-siapa asal manusia. Dah di kalangan anak beranak kita, di kalangan jiran kita, wallahu a'lam, tapi musuh kita adalah manusia. Minta lindung dengan manusia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tak dengki kat kita. Allah Ta'ala tak menyampah kat kita. Kenapa? Inilah yang dikatakan fadilahnya habli minallah wa habli minan nas. Okey, kita simpulkan. Percayalah di sisi Allah. Saya dalam segi perubatan dan saya mengawasi benda-benda macam ini, ya, kalau kita tak yakin, siapa lagi kita nak yakin melainkan kita dengan Allah. Setiap pemberiannya, setiap apa yang kita lakukan pasti ada balasan. Paling tidak pun jazakallah hal jazal ihsan ilal ihsan. Kamu taburkan bakti, kamu taburkan kebaikan, pasti kebaikan akan datang. Baik.
Hadis Nabi. Man kana lahu sya'atun walam yudahi fala yaqrubanna musallana. Siapa yang sudah berkesempatan, wasyi'ah ni maksud gini ya. Kita kesempatan, waktu itu kita sehat, waktu itu kita ada duit, waktu itu kelapangan, binatang pun ada, yang nguruskan ada. Wasi'ah ni maksudnya keluasan, boleh buat kurban. Tak ada alasan nak buat kurban. Tuan-tuan nak alasan apa? Cakap macam kawan saya yang degil ni pun dia akan cakap, Ustaz, saya ni saya minta maaf lah, saya ni ada duit tapi saya tak mampu nyembelih. Ada yang nyembelih kan? Lepas tu saya tak sempat nak nengok orang nyembelih, katanya kena nengok nyembelih. Saya takut dengan darah, orang lain boleh saksi. Okey. Alah, saya tak sempat nak tak sempat nak tolong. Ada jawatan kuasa menyelaras, dah boleh selesai. Las kau ni memang Haji Bahil. Tak ada apa yang tak boleh. Semuanya boleh, tapi saja Haji Bahil. Kawan bolehlah cakap macam itu, dia nak empuk kita, saya lawan balik. Ada kelapangan. Walam yudakhih, tapi dia tak nak buat juga. Degilnya dia tak nak buat juga. Fala yuqarrubana, jangan kau hampiri tempat sembahyangku, kata Nabi. Apa maksudnya? Jangan kau hampiri tempat sembahyangku. Hampir pun tidak boleh. Apa maksudnya? Betapalah kotornya kita, berkatalah kejinya kita, betapalah busuknya kita lah, ibarat kata. Dekat tempat sembahyang Nabi pun tak bagi. Kalau kita tahu orang yang kotor macam itu nak masuk ke masjid, jangan mengotorkan masjid. Saya rasa langsung tak ada yang datang masjid. Begitulah Nabi gambarkan orang yang kaya, orang yang boleh buat tapi tak buat, engkau najis lah, ibarat kata. Tempat sembahyang pun bersih. Okey, jangan hampir engkau bawa najis. Begitulah kaedah. Sebab itu tuan-tuan, saya bila tengok hadis ini, kita bersihkan diri kita. Lebih-lebih lagi kanak-kanak yang 60 tahun ke atas. Bila-bila lah Allah Ta'ala nak jemput. Agak-agak kita dah bersih atau belum? Allah Akbar. Tak payah tanya orang, tanya diri kita sendiri. Khiyarul ummati yudahuna wasiraru ummati la yudahuna. Ini lagi keras. Sebaik-baik umatku mereka-mereka yang berbuat kurban sebaik-baiknya. Dan sekeji-keji umatku ialah orang yang tidak wasiraru ummati. Bermakna sejahat-jahat umatku orang yang tak nak buat kurban. Antara dua. Kau baik atau jahat? Kalau orang baik buat kurban. Dan jangan kata orang tak berkorban tak jahat, baik, tapi ada nilainya. Ada surga, ada neraka, ada baik tak baik. Kalau rasa diri kita nak jadi orang yang baik, buat korban. Boleh Saya terpaksa ambil benda-benda ni perlahan-lahan. Kita duk mengaji lah, tuan-tuan. Okey, baik. Lagi satu. Man kana lahu sya'atun, barang siapa yang diberi keluasan, kesempatan, waktu itu kita sempat, waktu itu kita ada duit, walam yudahih, dan kalau takdirkan dia tak nak juga, degil juga, apatah lagi mata bantah, wal yamut insya'a yahudian wa insya'a nasranian. Ini yang saya paling takut. Kalau takdirkan tahun itu mati, sama ada kita kelompok Yahudi ataupun Nasrani. Na'udzubillah min dzalik. Jangan sekali-kali. Dan satu lagi, man shalla salatana wa nasaka nusukana wa huwa minna wa man lam yusalli salatana wa lam yudahi falaisa minna in kana ghaniyan. Laslah ni. Terserahlah kepada kita semua. Barang siapa yang mengerjakan sembahyang, kata Nabi, sembahyanglah macam saya. Dan siapa yang mengerjakan haji, mengerjakanlah haji dengan cara saya.
seperti haji kami, maka tidaklah termasuk gulungan kami, dan barang siapa yang tidak mengerjakan sembahyang kami dan tidak mahu berkorban apabila dia kaya, dia mampu, maka dia tidak termasuk dalam gulunganku. Hadisna jauh kan ya? Jauh tak termasuk dalam gulungan umat Rasulullah. Maka ambillah keputusan tuan. Siapa yang betul-betul miskin, Allah Ta'ala angkat. Tapi kalau takdirkan memang dah kaya tuan-tuan, mampu untuk beli binatang, okey, kita saja kita tak nak lebihkan utamakan ring sport daripada nak membeli korban. Ghaniyun, sedangkan dia kaya tu. Ini yang kita paling takut, tak termasuk dalam gulungan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang, haji, ibadah sama dengan Rasulullah. Tapi kalau Rasulullah pun kurban, kenapa kita tak kurban? Okey? Apa lagi tuan-tuan nak dipersoalkan? Banyak sebenarnya tu. Tapi baru bab yang saya katakan tadi, penting yang kita dengar dalil-dalil ini untuk kita nak ambil kesimpulannya senang tuan-tuan. Buat kurban lah. Tak mampu ke tuan-tuan? Saya beri jamin tuan. Satu hamba Allah. Okey, memang dia kata orang tu istilahnya muflis lah dia kata orang. Okey, tak ada. Saya kata tahun ini kau jumpa dengan saya, kesempatan tahun ini kita nak buat kurban. Berapa banyak yang ada yang kau simpan harta tu, kau cari kambing. Kalau lembu nanti tak mampu cari kambing, rupanya kambing lagi hebat daripada lembu. Kalau lembu 7 orang, 1 orang 1000. Okey, kalau kambing 1300. Sekat cari halal, rezeki yang halal yang Allah Ta'ala masih bagi ke kamu, baki-baki ini buat kurban. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ganti. Percayalah. Tahun ini buat ada perubahan. Tahun itu buat perubahan tuan-tuan. Sehingga kan sekarang ini alhamdulillah, rezeki yang Tuhan bagi kat dia bukan sehat, perusahaannya pun maju, dia sudah berani 1 ekor 1 orang. Hebat. Allah Ta'ala Maha Kaya. Dan insya-Allah dalil akan datang. Kemiskinan orang yang kaya jadi miskin kerana apa? Tak nak buat ibadah. Tapi orang miskin kerana rajin beribadah, bahagia dunia dan akhirat. Akan datang dalil itu akan saya terangkan. Wa amma man a'ta wa sadaqa bil husna. Percaya. Jadi saya rumuskan bahwa tuntutan ibadah kurban ini sebenarnya ibadah. Kita laksanakan bulan Zulhijjah, haji tak boleh, paling minimanya kita buat berkorban. Kita sama-sama kita buat kurban. Tuan-tuan buat berkorban, saya pun bahagia. Saya pun buat berkorban. InsyaAllah ahli masyarakat bahagia. Walaupun mungkin cuma dapat 1 kilo. Untuk kita habli minallah wa habli minan nas. Hubungan kita dengan Allah, mematuhi perintah Allah. Yang daging itu kita habli minan nas. Kita bagi dengan sesama manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu pada malam ini ya Allah, majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau redai, majlis yang Kau rahmati ya Allah. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami ya Allah. Ya Allah, bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, berkat majlis ini ya Allah, kami beramai-ramai menandatangan memohon padamu ya Allah. Sejahterakanlah tubuh badan kami, anak pinak kami, ahli majlis ini, para hadirin hadirat yang bersama-sama kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang aiban dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan,
ketenangan, kebahagiaan, kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Rahman, istajib du'ana ya Rahim. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasa bil haq wa tawasa bisab wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aqimus shalah.